Jadi, apa yang kamu hendak buat selepas ini? Itulah soalan yang saya mau cuba jawab dalam siri ajaran ini. Dan setakat ini dari video-video yang sudah saya buat, apa yang saya telah tunjukkan ialah untuk menjawab soalan ini, pertama sekali kamu perlu tahu apa yang kamu hendak. Kedua, kamu perlu tahu kenapa kamu hendak apa yang kamu hendak. Itu menolong kamu mengenal pasti apa yang dikenali sebagai kehendak teras. Jadi sekarang kamu tahu apa yang kamu hendak. Kamu tahu kehendak-kehendak teras kamu. Okey, perkara seterusnya yang saya mau terangkan di sini. Semua kehendak kamu belum lagi tercapai. Semua kehendak kamu belum lagi dilihat, belum lagi diterima, belum lagi dicapai, belum lagi dialami, belum lagi menjadi realiti. Sebab itu ialah maksud kehendak. Kehendak ialah keinginan untuk sesuatu yang kamu yakin boleh terjadi, boleh dimiliki, tetapi buat masa ini kamu belum lagi mencapainya, kamu belum lagi memilikinya. Jadi tidak heranlah kalau Paulus dalam Filipi 3 yang saya pakai sebagai panduan ajaran ini juga berkata benda yang sama. Ya? Dalam ayat 12, Filipi 3 ayat 12, kita sudah melihat ayat 10, ayat 11. Dan sekarang dalam ayat 12 dia berkata, bukanlah aku telah mencapainya. Dia baru saja beritahu apa yang dia hendak. Dia baru saja beritahu kehendak teras dia. Tetapi sekarang dia berkata, bukanlah aku telah mencapainya. Dan ayat 13, saudara-saudara, aku tidak menganggap diriku telah dapat mengambilnya. Dan perkataan mengambil di sini ialah perkataan untuk menangkap. Jadi seolah-olah dia berkata, saya hendak menangkap seekor burung. Tetapi saya tidak anggap, saya sedar saya belum lagi tangkap burung itu. Saya belum dapat burung itu lagi. Dan kalau kamu lihat semua yang telah kamu senaraikan sebagai kehendak-kehendak kamu, saya yakin satu pun belum lagi tercapai, satu pun belum dapat diambil, dimiliki, dialami. Itu sebabnya yang ini dipanggil kehendak. Alright, jadi soalannya, kamu tahu apa yang kamu hendak dan kamu sedar kamu belum dapat apa yang kamu hendak. Apa yang harus dibuat? Apakah respon terbaik kamu kepada situasi ini? Okey. Biar saya kembali kepada ayat 12 ya, Filipi 3 ayat 12. Bukanlah aku telah mencapainya, tetapi aku terus berusaha semoga aku dapat. Atau dalam ayat 14, aku terus berusaha ke arah matlamat untuk mendapatkan ganjaran. Dengan maksud lain, semua kehendak kamu akan tetap kehendak sahaja. Dan kalau hanya kehendak, itu bukan lagi kehendak, itu angan-angan kamu, itu fantasi kamu, itu impian kamu. Tapi untuk melihat kehendak itu menjadi realiti, perkataan yang dipakai dalam terjemahan versi Borneo ini ialah berusaha. Dan dalam bahasa asal, perkataan berusaha ialah bertungkus lumus untuk jangka masa yang panjang, keluar titik peluh yang banyak. Banyak orang cari 3 langkah untuk menjadi kaya, tip-tip bagaimana untuk cepat berjaya, bagaimana shortcut untuk dapatkan semua yang dikehendakinya. Minta maaf, tidak ada. Dalam Alkitab pun berkata, kamu ada kehendak? Bagus. Kamu belum lagi menerima, mengalami, memiliki apa yang kamu kehendaki? Jadi apa harus buat? Berusaha. Ya. Dan berusaha di sini membawa beberapa maksud.
yang saya sendiri pun tak suka. Dan itu mungkin sebabnya ada beberapa perkara yang saya hendak sampai hari ini saya belum miliki lah, ya, belum lagi alami. Okay, yang pertama, berusaha bermaksud bekerja keras. Bekerja keras, bekerja bersungguh-sungguh, keluar titik peluh. Kedua, dia juga bermaksud memerlukan masa yang lama, masa yang panjang, tetapi juga usaha yang konsisten. Bekerja keras selama 8 jam seminggu sekali tak akan menghasilkan sejumlah harapan dan kejayaan berbanding dengan bekerja keras setiap hari 8 jam selama 7 hari berturut-turut. Hasilnya jauh lebih banyak. Jadi bukan hanya bekerja keras cukup masa setiap hari, tetapi juga bekerja keras setiap hari. Bekerja keras atau berusaha dalam Alkitab juga membawa maksud memerlukan sumber yang banyak dan tak henti-henti. Maksudnya kamu memerlukan wang yang banyak, kamu memerlukan buku, kamu memerlukan video, kamu memerlukan alat-alat tertentu, ya, apa saja untuk berjaya dan mencapai apa yang dikehendaki itu, kamu memerlukan banyak sumber. Dan yang terakhir sekali, berusaha bermaksud kamu kerja keras, menggunakan semua sumber yang perlu, konsisten dalam usaha kerja keras kamu kerana kamu ada impian, kamu ada harapan, kamu ada keyakinan bahawa apa yang kamu kehendaki itu baik, betul, penting, dan kamu sedia untuk melakukan apa saja yang tidak bercanggah dengan firman Tuhan dan undang-undang negara untuk mencapainya, dan tidak akan berhenti sehingga apa yang dikehendaki itu tercapai. Akan menggunakan dan melakukan dan beli dan cari dan minta apa saja yang diperlukan sehingga apa yang dikehendaki itu menjadi realiti. Okay, so poin yang ketiga hari ini untuk menjawab soalan, jadi apa yang kamu hendak buat selepas ini? Prinsip yang ketiga ialah kamu mesti bersedia untuk berusaha dengan sungguh-sungguh supaya apa yang kamu hendak akan menjadi realiti.